Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa man wala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد. Muslim muslimat rahmati Allah sekalian, alhamdulillah pada malam ini kita akan mula dengan suatu kitab yang baru, dan dimaklumkan bahawa kitab ini telah pun pernah didaurahkan. Cuma pada edisi kali ini kita akan baca satu persatu. Dan bila kita sebut baca satu persatu, maka dia punya kelajuan tu akan lebih perlahan, dan dengan itu kita akan ada lebih masa untuk membahaskan dengan lebih terperinci. Dan kitab yang kita akan bahaskan mulai daripada minggu ini dan juga minggu ke hadapan adalah kitab Al-Kabair. Kitab Al-Kabair oleh karangan Al-Imam Al-Zahabi. Sebelum kita mula membahaskan kitab ini, kita akan sebutkan sedikit beberapa perkara sebagai muqaddimah. Baik, perkara yang pertama yang ingin saya sebutkan kepada muslim-muslimat adalah berkenaan dengan pembahagian dosa. Apakah ia warid daripada Al-Quran, As-Sunnah, ataupun kita sebut An-Nusus Asy-Syar'iyyah, ataupun ia adalah suatu rekaan semata-mata. Baik, jawapannya adalah pembahagian dosa ini kepada besar dan juga kecil merupakan pembahagian yang disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam Quran di beberapa tempat dan juga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita akan membacakan beberapa nusus yang menunjukkan perkara tersebut. Perkara yang menunjukkan bahawa dosa ini dipecahkan kepada dua bahagian, walaupun kita akan sebutkan nanti ada sebahagian para ulama tidak bersetuju dengan pembahagian tersebut. Penamaan adanya dosa besar, adanya dosa kecil. Kenapa mereka tidak bersetuju? Kerana mereka berpandangan apa sahaja bentuk kemaksiatan kepada Allah Ta'ala tidak selayaknya disebut sebagai sesuatu yang kecil, disebabkan keagungan Allah Ta'ala serta hukuman yang dia akan berikan kepada hamba yang melakukan maksiat. Baik, nas yang pertama daripada surah An-Nisa ayat yang ke-31. Ini tak ada dalam buku tu lah, kita buka Quran. Surah An-Nisa ayat yang ke-31. Ayat ini secara jelas menunjukkan perkataan kabair. Kabair itu daripada kata kabirah. Kabair dia punya plural, dia punya singular adalah kabirah, maksudnya besar. Jamaknya adalah kabair, ai dosa-dosa besar. Lawannya adalah dosa kecil, saghirah ataupun saghair. Baik, kalau kita perhatikan dalam surah An-Nisa, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, Allah Taala berfirman, "In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna an, nukaffiruhu ankum sayyi'atikum." Dalam ayat surah An-Nisa ayat yang ke-31 ini, Allah Taala berfirman, "In tajtanibu kaba'ira." Sekiranya kamu menjauhi kaba'ira. Apa maksud kaba'ira? Kaba'ira tadi kita sebut dosa-dosa besar, ma tunhauna anhu, yang kamu dilarang daripada melakukannya, Allah Subhanahu Wa Taala akan berikan ganjaran. Maksudnya kalau kita memang berniat untuk menjauhkan diri kita ini daripada melakukan dosa besar, maka ganjarannya adalah Allah Subhanahu Wa Taala akan nukaffiru ankum sayyi'atikum. Allah Subhanahu Wa Taala akan menafikan ataupun memberikan kafarah. Kafarah ini maksudnya menafikan ataupun menidakkan dosa-dosa ataupun kesalahan-kesalahan kamu. Ayat ini secara umumnya menunjukkan bahawa orang yang secara sengaja menjauhkan diri daripada perbuatan dosa-dosa besar, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan berikan keampunan kepada orang tersebut. Baik, ada satu perkara yang sebelum kita nak lanjutkan, ada satu perkara yang saya nak sentuh. Para ulama berbeza pendapat. Apakah kita ini sekarang ni, apakah kita buat dosa? Sekarang yang dalam keadaan kita duduk ni, kita tak buat dosa, betul? Tak ada pandangan mata kita, tak ada yang haram. Kita juga tidak mendengar perkara yang haram.
Apakah sekarang ini kita dikira menjauhkan dosa sehingga kita layak untuk diberikan pahala? Para ulama berbahas. Ada sebahagian menyebutkan ya. Dalam keadaan sekarang kita ini, kan kita tidak melakukan dosa, kita tak mencuri, kita tak mengumpat. Sekarang kita duduk ni, apakah kita mengalir pahala disebabkan kita menjauhkan diri daripada dosa? Sebahagian para ulama kata iya. Hatta kalau kita duduk statik macam ini, kita tak buat dosa, maka kita diberikan pahala. Wallahu alam, pandangan yang lebih rajih dalam masalah ini adalah orang yang memang niat di hatinya menjauhkan diri daripada dosa, sebarang dosa, itulah yang diberikan pahala oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan semata-mata duduk. Contoh, katalah ada satu perkara yang menggoda dia untuk buat suatu kemaksiatan, katalah mencuri. Barang tersebut ada kat situ, dia jumpa handphone kat tepi jalan, dia nampak handphone tersebut depan mata dia dan tak ada orang di keliling dia. Maka dia situ ada dua option. Ada dua pilihan, sama ada nak ambil barang tersebut, curi dalam kerti kata lain, ataupun dia biarkan. Maka dalam kes seperti inilah, maksudnya dia meninggalkan dosa yang diberikan pahala oleh Allah Ta'ala. Bukan maksudnya dalam keadaan sekarang ini kita tak melakukan dosa, pahala tersebut mengalir. Boleh faham Baik. At-Tufi ketika mensyarahkan ataupun mentafsirkan ayat ini, dia kata apa? Fihi inqisamu sayyi'at ila kabair wa saghair. Kita akan ukilkan juga perkataan ulama terhadap ayat ataupun hadis. Jadi At-Tufi ini dia kata ayat ini secara eksplisit, secara jelas menunjukkan bahawa dosa itu dapat dipecahkan kepada dua, dosa besar dan juga dosa kecil. Baik. Dalam surah An-Najm, ayat yang kedua, bukan ayat yang kedua dalam satu Najm, tapi ayat yang kedua yang kita nak tunjukkan bahawa adanya pembahagian dosa besar dan kecil yang Allah Ta'ala sebutkan dalam Al-Quran. Dalam surah An-Najm, Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman, "Alladzina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fahisha illa al-lamam." Dan orang-orang yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan berikan kebaikan adalah orang-orang yang menjauhkan diri daripada yajtanibuna kaba'ir, orang-orang yang menjauhkan diri daripada melakukan dosa besar. Al-ithmi wal fahish illa al-lamam. Kecuali al-lamam, dalam ayat tersebut para ulama berbeza pendapat apakah masuk al-lamam. Ayat tersebut Allah Ta'ala sebut kaba'ir dan di penghujungnya Allah Ta'ala sebut al-lamam. Al-lamam ini para ulama tafsir berbeza pandangan apakah maksud sebenar al-lamam. Tetapi kebanyakan ulama tafsir menyebutkan al-lamam dalam suratul Najm tadi maksudnya adalah dosa kecil. Jadi sekali lagi, ada di beberapa tempat dalam ayat Al-Quran pembahagian dosa besar dan juga dosa kecil. Baik, manakala hadis pula juga ada banyak. Kita sebutkan satu di antaranya. Nabi SAW, ini hadis yang saya yakin dan percaya kita pernah mendengarnya. Ma min muslimin tahduruhu salatun maktubah, tahduruhu salata maktubata fayuhsinu wudu'aha wa ruku'aha wa sujudaha illa kanat lahu kaffaratun lima madha min adh-dhunubi ma lam ya'ti al-kaba'ir. Dalam hadis riwayat Al-Baihaqi, Nabi SAW menyebutkan, tidak ada seorang Muslim tahduruhu salatan maktubatan, dia datang solat wajib, solatan maktubatan, solat wajib maksudnya, solat fardu 5 waktu, dan sebelum dia mendatangi solat fardu 5 waktu itu, fayuhsinu, dia memperelokkan wudu'ah, dia memperelokkan wudu'nya, dan ketika solat ruku'ah, dia memperelokkan ruku'nya, wa sujudah, dan juga dia memperelokkan sujudnya, illa kanat lahu kaffaratun lima madha. Nabi SAW sebut benda ini dia buat ibadah secara perfect, bagus, tomak nina cukup semua sekali. Nabi kata apa? Itu merupakan kafarah, penghapus dosa terhadap apa yang dia telah kerjakan. Kemudian di penghujung hadis tersebut, Nabi SAW berikan penguasaan, semua dosa diampunkan dengan kau buat seperti ini, kecuali ada satu dosa. Apa dia? Nabi sebut al-kaba'irah, iaitu dosa besar. Jadi
ayat Al-Quran yang kita sebutkan tadi, juga hadis ini menunjukkan bahawa adanya pembahagian dosa besar dan juga dosa kecil, walaupun ada sebahagian para ulama tidak bersetuju penamaan tersebut. Baik, itu yang pertama. Jadi kita jelas ada dosa besar dan juga ada dosa kecil. Baik, di antara yang kedua, di antara para ulama yang tidak bersetuju pembahagian dosa besar dan juga dosa kecil ini, ada beberapa orang. Kita sebutkan di antaranya adalah Abu Ishaq Asy-Syirazi, dia tak bersetuju. Juga Al-Imamul Juwaini, kan mazhab Syafi'i kenal Al-Imamul Juwaini ini. Dia tak bersetuju. Dia kata tak, semua dosa itu besar belaka. Asalkan dia merupakan satu benda yang Allah Ta'ala tak redai, Allah Ta'ala murkai, besar semua. Tak ada dosa besar, dosa kecil. Dosa adalah dosa. Baik, pun begitu, kita nak beritahu, walaupun ada ulama tak bersetuju, tapi mereka ini ada satu kesepakatan. Ada satu kesepakatan. Kesepakatannya apa? Ada dosa yang akan menghilangkan suatu orang itu punya kesikohan. Maksudnya kalau dia buat benda ni, kita tak sikoh terhadap agama dia. Okey? Itu mereka sepakat. Jadi kesimpulannya apa kita nak sebutkan? Mereka sepakat ada dosa yang bila dia buat, orang anggap benda tersebut dia punya adalah dia tu, kesikohannya terhadap agama hilang. Dan ada dosa yang dia buat, orang kata alah manusia biasa, tersalah. Jadi dosa itu ada martabatnya. Bila orang tu lakukan, kita rasa dia itu Muslim yang buruk akhlaknya, buruk beragamanya. Dan bila ada satu orang Muslim buat satu dosa, kita rasa memang buruk dosa tersebut, tetapi tidak sampai kepada kritikan terhadap agamanya. Itu sebab Al-Imam Muzarkashi, saya sebutkan, Al-Imam Muzarkashi katanya apa? Wal-zahir annal khilafa lafzi. Dia kata yang zahir permasalahan ini, ada yang tak setuju adanya dosa besar, dosa kecil, ada yang kata memang wujud pembahagian tersebut. Al-Imam Muzarkashi kata apa? Itu cuma dari sudut istilah saja. Yang mereka tak setuju itu adalah penamaan kecil itu, ada dosa kecil itu. Penamaan itu dia kata cuma istilah saja. Fa inna rutbatal kabair tatafawat qat'an. Dia kata kerana dosa ini memang bertingkat-tingkat. Ada dosa yang kita buat sekali, dia akan menghapuskan amalan kita seumur hidup. Contohnya apa? Kita akan sebutkan nanti, syirik. Ada dosa kita buat berkali-kali, memang buruk, benda tersebut Tuhan murka, tetapi dia tidak sampai membinasakan kita punya amal soleh. Jadi tetap memang dosa itu ada tingkatan-tingkatan. Jadi kitab yang kita akan bahaskan ini adalah kitab Al-Kabair, iaitu dosa besar. Dan apa faedah untuk mengetahui Al-Kabair? Satunya adalah supaya kita tidak terjerumus terhadap Al-Kabair ini. Kita tahu, oh, dosa ini kalau kita buat, kita langgar juga, ataupun kita hampiri, kita akan terjerumus, maka binasa kita. Kan Nabi SAW sebut, sabu'un minal mubiqat. Ada 7 perkara yang membinasakan pelakunya dekat dunia dan juga dekat akhirat. Ada dosa yang tidak sampai tahap itu. Jadi satu faedah untuk kita mengaji kitab ini adalah supaya kita tahu mana satu dosa besar yang kita seboleh-boleh tidak mahu terjerumus, dan mana satu yang tidak mengapa kalau kita ralat dalam perkara tersebut. Yang kedua, katalah ada orang tahu, sebab kita ini juga pernah didaurahkan, saya dah tahu, tapi apa faedah mengaji kitab ini lagi? Dia sebagai mudzakarah, sebagai peringatan dan juga muhasabah kepada kita. Kadang-kadang ada orang lalai, dan dulu dia soleh, kemudian dia jadi toleh, kemudian dengan peringatan dia kembali soleh. Biasa manusia seperti itu. Bagus, kemudian jadi tak bagus. Ada yang tak bagus, kemudian jadi bagus. Kenapa dia berubah seperti itu? Ya kerana pengetahuan agama dia. Dia tahu benda itu salah. Baik, yang ketiga, kenapa kita kena belajar kitab Al-Kabair? Tak lain dan juga tak bukan supaya kita boleh buat amar ma'ruf dan juga nahi mungkar. Apa syarat nak buat amar ma'ruf nahi mungkar? Pastikan benda yang kita mungkari itu memang betul-betul benda mungkar. Kalau kita tak tahu benda tersebut mungkar, kita kata orang ni sesat, orang ni salah, dia sendiri pun tak tahu benda tu sesat ataupun salah. Jadi dengan kita tahu Al-Kabair ini, kita buat amar ma'ruf,
bagi orang solat ini, tinggal solat ni dosa besar. Nahi mungkar, jangan datangi bomoh. Bomoh sekarang ni mungkinlah pawang-pawang apa semua tu kan, dia ada juga. Tapi sekarang ni ada pawang moden dalam bentuk apa? Dalam bentuk maya. Kan orang klik itu, apa akan jadi? Dia mengambil tempat. Kita sebut apa dah? Teknologi apa? AI apa dah? Teknologi AI yang apa? Dia boleh baca gitu. Betul kan kalau tu salah? AI ke apa nama dia? Kalau dulu ada orang letak apa dekat kadang bola gitu kan, bola. Saya ada kawan daripada Afrika. Dia kata, kau tahu tak kenapa keeper Chelsea tu power sangat? Ada keeper dia tu yang kulit gelap tu, tinggi, apa nama dia? Mendy nama dia. Oh, sini tak layan bola Dia kata dekat pawang dia tu, dekat dia punya goalkeeper dia tu, dia letak satu benda. Saya kata, benda apa? Dia kata juju. Juju ni mungkin sihir apa Afrika punya tu. Dia kata ada kat dia, kata juju. Dia kata itulah juju tu kan. Namanya pelbagai. Mungkin dekat Afrika sana namanya juju. Dekat Malaysia ni namanya apa? Jujur bukan. Jujur benda bagus. Macam-macam. Okay. Jadi dengan kita belajar kitab Al-Kabair, kita boleh tegah orang benda tersebut salah, dan juga kita ada kesedaran hati kita mengingkari benda tersebut. Baik, muslimin-muslimat rahmati Allah sekalian. Dan yang terakhir. Baik, dan yang terakhir adalah takrif dosa besar itu apa dia. Ada tak dalam buku ni takrif dosa besar? Saya pun baru terima buku ni. Tak sempat nak baca lagi. Buku yang syarah ni lah yang Baitul Salam akan pakai ni. Ada takrif dosa besar kat situ. Baik, kalau kita kaji para ulama, takrifkan dosa besar ini ada banyak. Cuma Syekh masyhur Hasan Salman, beliau juga mentahqiq kitab ini dan memberikan sedikit syarah pada dia punya footnote itu. Kitab tu ada dalam versi PDF. Siapa yang mungkin tidak berkemampuan ada kitab secara fizikal, dia boleh download benda tersebut. Tapi bahasa Arab lah. Dia pilih, dia kata di antara pandangan para ulama ini yang banyak-banyak ini, dia kata yang lebih tepat mensyarahkan ataupun memberikan takrif dosa besar itu apa dia adalah pandangan Syekhul Islam Ibn Taymiyah. Baik, saya akan bacakan apakah pandangan Syekhul Islam Ibn Taymiyah ketika ditanya dosa besar kecil itu apa dia. Baik, Syekhul Islam Ibn Taymiyah kata apa? Inna as-saghira, kecil dia bagi, dia definisikan kecil dan kita tahulah dosa besar itu apa dia. Inna as-saghira, dia kata, maduna al-haddain. Dosa kecil adalah dosa yang tidak ada had, hudud. Nanti kita akan sebutkan had situ apa maksud dia. Dia kata tidak ada had dunia dan juga tidak ada had al-akhirah. Had ini maksudnya terhad, ditentukan. Kalaulah kita sebutkan tidak mempunyai had dunia, dekat dunia ini ada beberapa dosa yang bila kita lakukan, balasannya telah pun diberikan siap-siap. Apa contohnya? Potong tangan disebabkan dosa mencuri. Kalau sebat 100 kali disebabkan dosa zina. Kalau sebat 80 kali disebabkan dosa tuduh orang berzina. Jadi kalaulah ada dosa-dosa yang disebutkan hududnya, kita sebut hudud kan, kita ada apa? Hukum hudud ni, hukum hudud, hukum qisas, hukum ta'zir itu. Kalau dosa tersebut termasuk dalam hudud, sesuatu yang ditentukan, maka itu adalah dosa besar. Yang tidak ada ketentuan hukuman, maka itu considered sebagai, ataupun itu dianggap sebagai dosa kecil. Bunuh orang, dosa besar ke dosa kecil? Sebab apa? Ada hukuman dia. Hukuman dia apa disebutkan? Kena balas balik semula dengan nyawa. Baik. Itu had dunia. Ada pula hudud had akhirat. Sesuatu yang apabila Allah Ta'ala murkai,
Sesuatu yang apabila Allah Ta'ala katakan, kalau engkau buat, dekat akhirat engkau akan masuk ke neraka. Maka kalaulah ada ancaman-ancaman seperti itu, dekat akhirat, yang tadi dekat dunia, ini pula dekat akhirat, maka itu dianggap sebagai dosa besar. Boleh faham ya? Dia kata, dosa kecil adalah yang tidak ada haddain, tidak ada hudud dunia, dan juga tidak ada hudud akhirat. Kalau ada hudud dunia, ketentuan yang Allah Ta'ala kata, kalau engkau buat seperti ini, potong tangan. Kalau engkau buat seperti ini, sebat 100 kali. Maka kalau ada, dosa besar. Kalau tidak ada, dosa kecil. Dan akhirat pula, Allah Ta'ala berikan ancaman. Engkau tak masuk ke syurga. Engkau tak akan cium bau syurga. Engkau akan mendapat laknat aku. Engkau akan masuk ke dalam neraka. Maka itu semua adalah dosa besar. Dan kalaulah benda tersebut tidak disusuli dengan peringatan ancaman seperti itu, maka itu adalah dosa kecil. Sekarang ni, cuba kita bayangkan, apa dosa kecil sebenarnya? Kalau boleh ditanya satu persatu ni kan. Apa dosa kecil? Cuba berikan satu contoh, satu dosa kecil. Ya Syarul, apa dia dosa kecil? Baik, Syarul berikan jawapan mengumpat. Balik kita sukat dengan takrif yang Ibnu Taimiyah sebutkan. Dia kata apa? Tidak ada had dunia dan juga akhirat. Mengumpat, ada tak had dunia dan juga ataupun had akhirat? Ada. Maka apakah mengumpat itu dosa besar ataupun dosa kecil? Dosa besar. Siapa nak cuba lagi? Tak bersayar kencing. Ada tak nas yang kita baca ancaman akhirat ataupun ancaman dunia dalam bab tersebut? Ada tak? Azab kubur kan? Ada kan hadis tu? Ada. Maka itu apa tu? Dosa besar, dosa kecil? Dosa besar? Siapa nak cuba lagi? Macam ponteng kuliah. Ponteng kuliah kira dosa kita. Apakah dia satu kewajipan? Kalaulah dia lecturer dia bagi dia amanah, ini contohlah, lecturer dia bagi amanah, kemudian dia pergi tiru, kemudian dia submit assignment tu, dosa besar ke dosa kecil? Berdosa tak dia tu? Berdosa. Sekarang ni dia berdosa sebab dia tak jujur melaksanakan dia punya assignment. Tapi dosa yang mana satu? Besar ke kecil? Semua tak berani nak kata dosa kecil ya. Ya kecil lah, dosa kecil lah. Kalau mengikut takrifan ini, apa lagi dosa kecil? Macam semuanya besar, bukan tidak? Jadi fahamlah kita, kenapa para ulama tadi, ada yang tak setuju. Dia kata semua dosa ini tak ada yang kecil. Semua sama saja. Saya sebutlah, di antaranya ada sebagian para ulama kata apa? Menyentuh Al-Quran tanpa uduk. Lagi, buang air kecil dalam keadaan berdiri tanpa sebab. Walaupun benda tersebut masih lagi boleh dibahaskan. Dalam hadis riwayat Aisyah tu, Aisyah ditanya apakah Nabi SAW pernah buang air kecil dalam keadaan berdiri. Aisyah kata tak. Manakala sahabat yang selalu safar dengan Nabi, berada di luar rumah dengan Nabi, dia kata ya, Nabi SAW melakukan hal yang demikian. Jadi itu yang kita boleh sebutkan sebagai mukaddimah. Agar jawapannya adalah tidak. Jika sekiranya ada keperluan, tetapi yang lebih afdal adalah duduk. Dia sama kes dengan minum berdiri. Ada tak larangan Nabi SAW minum berdiri? Ada. Apakah Nabi SAW pernah minum berdiri? Pernah. Dalam peristiwa, Nabi SAW pergi haji, kemudian minum air zam-zam dalam keadaan berdiri. Jadi para ulama ada sebagian kata tak. Kalau nak minum air zam-zam saja kena berdiri. Dia kata itu sunnahnya. Mereka istimbat hukum macam itu. Tapi ada yang kata tak. Yang zahir dalam masalah ini adalah kalaulah kita ada kesempatan untuk duduk, maka yang afdalnya adalah duduk. Kenapa Nabi SAW buat benda tersebut dalam keadaan berdiri, maksud minum dan juga buang air? Nak menunjukkan keharusan benda tersebut. Jadi wallahualam itu adalah yang lebih zahir dalam masalah ini. Baik.
Jadi kita mula dengan biografi. Jadi itu mukaddimah, mudah-mudahan dengan mukaddimah tersebut lebih jelas bila kita baca kitab ini. Abu Talha kata kena baca slow and steady. Baca laju pun tak apa. Baik, biografi singkat Imam Az-Zahabi. Muka surat berapa tu? Empat roman Baik, kita kenal sikit Imam Az-Zahabi ini siapa. Yang kita sebut kan, kitab-kitab beliau yang masyhur, Syiar A'lamin Nubala, Tazkiratul Huffaz. Siapa yang mengaji hadis, Imam Az-Zahabi ini satu sosok ulama yang tidak asing. Pun begitu, kita bacalah sedikit. Baik, beliau adalah seorang imam yang merupakan penghafal banyak hadis dan juga seorang sejarawan. Dalam kitab beliau yang kita sebutkan tadi, Syiar A'lamin Nubala, yang kumpulkan tokoh-tokoh yang tersanjung, yang terpuji daripada zaman Nabi SAW sampailah ke zaman beliau. Okay. Dia ialah Syamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad bin Uthman At-Turkimani Asy-Syafi'i Ad-Dimashqi, yang lebih dikenali dengan sebutan Az-Zahabi. Beliau lahir tahun 673 Hijrah. 673 Hijrah ini kurun ke berapa Hijrah? Ni kadang saya suka tanya student kat kelas kan, 673 ni kurun ke berapa kan? Kadang orang tak tahu kurun ke berapa. 673 kurun ke berapa? Kurun ke? Ahsan. 673 adalah kurun ke-7. Kenapa gitu? 1 Hijrah sampai 99 Hijrah itu kurun ke berapa? Pertama. Jadi 101 ataupun 100 sampai 199 itu kurun kedua. Jadi ini 673 kurun ke 7. Gitu baca kurun. Kadang-kadang kita ngaji sejarah gitu kan, sejarah ulama hadis dan sebagainya. Maka kurun-kurun ini begitu penting. Dan penulisan hadis cemerlang, hampir dikumpulkan ke semua sekali. Timbul banyak karya-karya yang popular sehinggalah hari ini adalah pada kurun yang ke-3 Hijrah. Dan kemuncak penulisan hadis itu seolah penutup. Bukan penutup maksudnya tidak lagi dibahaskan hadis, tapi penutup kat sini maksudnya adalah karya-karya hadis itu telah pun dikumpulkan sanad dan juga matanya dalam satu buku yang kita boleh rujuk adalah pada kurun ke-5 Hijrah. Jadi kita nampaklah tu. Jadi lepas kurun ke-5 Hijrah itu seolah nusus agama telah pun komplit. Komplit dicatitkan dalam buku yang kita boleh rujuk. Jadi kurun yang datang selepas itu, dia punya kerja apa dia? Di antaranya adalah menilai, mengkategorikan, mensyarah, termasuklah Al-Kabair ini. Dikumpulkan nusus-nusus yang berbicara tentang dosa-dosa besar. Jadi beliau lahir pada tahun 673 Hijrah, di sebuah desa yang bernama Kafur Batan, betul saya sebutnya itu, di Damaskus. Damaskus sekarang kat mana? Syria. Dulu Syria itu satu negeri ataupun satu negara yang kita sebut sebagai Syam. Syam ada 4 negara sekarang. Apa di negara tersebut? Palestin, Lebanon ataupun Lebanon, Syria, Jordan. 4 negara itu. Dan kita kata Nabi SAW ikut pakcik baginda pergi ke apa? Ke Syam. Kita pun tak tahu Syam tu kat mana dah. Tengok peta tak jumpa Syam. Memang tak jumpa, namanya bukan Syam lagi. 4 negara itu. Sebab zaman kolonial tu dipecah dan perintah. Baik, beliau tumbuh di tengah-tengah keluarga yang mencintai ilmu dan mempelajari secara khusus ilmu qiraat dan hadis dari para syaikh yang paling terkenal di Damaskus. Kemudian beliau melanjutkan pelajarannya ataupun studinya dengan melakukan pengembaraan ke negeri Mesir, Syam dan berbagai negeri lainnya dalam rangka menuntut ilmu hingga beliau menjadi seorang imam dalam ilmu qiraat dan seorang penghafal hadis. Bahkan beliau
termasuk di antara yang paling unggul dari sisi hafalan dan kritik terhadap perawi hadis. Beliau telah pun menguasai beberapa disiplin ilmu. Kemudian beliau mulai mengajar di pusat pendidikan hadis Az-Zahiriyah serta di pusat-pusat pendidikan hadis besar lainnya. Selain itu, beliau juga memiliki banyak kelebihan di dalam menyusun sebuah karya hadis. Di antara karya-karya pengarang beliau adalah kitab Tarikhul Islam, kemudian kitab Siyar A'lamin Nubala, Mizanul I'tidal, Al-Mughni fi Du'afa, kitab Kashif, dan Tazkiratul Huffaz. Banyak lagi lah kitab beliau ni. Ini cuma sedikit yang disenaraikan. Di antara pujian para ulama yang disemat kepada beliau adalah sebagaimana diungkapkan oleh Al-Hafiz Ibnu Hajar Asqalani yang mengatakan, aku selalu meminum air zam-zam agar aku bisa sampai kepada kedudukan Az-Zahabi dalam hal hafalan. Ibnu Katsir berkata, beliau telah meluluskan banyak syekh dan para penghafal hadis. Apa maksud meluluskan kat sini? Takkan dia jadi syekh daripada guru dia kan? Beliau telah meluluskan banyak syekh. Di akhir hayatnya, Imam Az-Zahabi mengalami kebutaan dan menjalani selama 7 tahun. Jadi penghujung riwayat Az-Zahabi ini beliau buta. Dan ada beberapa tokoh ulama yang buta. Di antaranya Ibnu Umar. Ya. Dikatakan beliau ini bersungguh memasukkan air ke dalam mata beliau, sehingga kan mata beliau itu menjadi buta. Seperti itu. A'mash taklah buta. Dia kalau buta 2 kita sebut a'ma. Kalau buta 1 kita sebut a'mash. Itu. A'ma 2, a'mash 1. Tak begitu nampak a'mash. Jadi ada beberapa tokoh ulama yang buta. Ada juga yang meninggal masa mengaji. Di antaranya Imam Muslim. Macam mana beliau meninggal dunia? Ada satu orang tanya beliau hadis. Dia kata, aku tak jumpa lah hadis tu, aku tak ingat hadis tu. Jadi dia balik daripada malam itu, dia buka kitab hadis dia. Dan Imam Muslim ni ada satu habit. Dia suka makan kurma. Dia bukan takat dia, kita pun ada orang yang bila dia study dia suka mengunyah. Ada sini suka mengunyah kalau study. Kalau baca buku ke dia akan ada something tu macam jajan, kacang ke apa, kopi ke apa. Kopi apa? Kopi flow. Kat tepi-tepi dia makan. Ada orang tak boleh. Kalau macam saya tak suka. Saya lah. Mungkin ada yang, dia maksudnya pelbagai jenis orang. Imam Muslim dia makan kurma. Ada yang kata sebabkan kurma itu panas, akhirnya Imam Muslim tu dia punya apa? Temperature badan dia itu panas, kemudian dia meninggal. Meninggal di atas buku dia. Ada yang kata sebabkan kurma tu manis. Dan kita tahulah, bila manis ni, penyakit apa datang? Diabetes naik. Kemudian beliau meninggal. Wallahualam, kita tak tahu. Tapi cerita itu sampai kepada kita yang beliau meninggal disebabkan bukan kurma, maksudnya dia mengkaji tu, cari hadis tu sambil beliau makan kurma. Jadi asbab dia tu kurma tu lah. Baik, Wallahualam. Muqaddimah penulis. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Syeikh Al-Imam Al-Hafiz Samsuddin Muhammad Ibn Ahmad bin Uthman Al-Zahabi berkata, segala puji bagi Allah atas kurnianya berupa keimanan kepadanya, kepada kitab-kitabnya, kepada para rasul dan para malaikatnya, serta kepada ketetapan-ketetapannya. Semoga selawat senantiasa dilimpahkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
kepada keluarga dan para penolong beliau dengan salawat yang bisa menempatkan kita berada di sisi beliau pada kehidupan akhirat kelak. Kitab ini merupakan kitab yang sangat bermanfaat di dalam mengenali dosa-dosa besar, baik secara umum maupun secara terperinci. Mudah-mudahan Allah Ta'ala dengan rahmatnya memberikan kurnia kepada kita untuk bisa menjauhinya. Jadi kitab ini kita baca untuk tidak diamalkan. Boleh faham kan? Kitab ini kita baca bukan untuk diamalkan. Sebab kalau kita amalkan, kita akan ditimpa bencana. Boleh faham kan? Ya, jangan syirik, kita baca syirik, jangan diamalkan syirik. Dosa kedua apa dia? Dosa kedua yang paling besar, bunuh orang. Jangan pergi bunuh orang. Baik, Allah Ta'ala berfirman, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna an nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Jika kamu menjauhi dosa-dosa besar di antara dosa-dosa yang dilarang mengerjakannya, nescaya kami hapuskan kesalahan-kesalahanmu dan kami akan masukkanmu ke tempat yang mulia, yakni syurga. Dengan ayat ini, Allah menjamin syurga kepada siapa sahaja yang menjauhi dosa-dosa besar. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Walladzina yajtanibuna kaba'iral itsm wal fawahisha wa idza ma ghadibu hum yaghfirun." Dan juga bagi orang-orang yang menjauhi dosa-dosa besar dan perbuatan-perbuatan keji, dan apabila mereka marah segera memberi maaf. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Alladzina yajtanibuna kaba'iral itsmi wal fawahisha illa al-lamam." Tadi saya baca al-fahish, silap. Al-fawahisha illa al-lamam inna rabbaka wasi'ul maghfirah. Iaitu orang yang menjauhi dosa-dosa besar dan perbuatan keji, kecuali kesalahan-kesalahan kecil. Sungguh Tuhanmu maha halus ampunannya. Nabi SAW bersabda, "As-salawatul khamsu wal jum'atu ila al-jum'ati kaffaratun lima bainahun ma lam tughshal kaba'ir." Solat wajib yang 5 dari Jumaat ke Jumaat merupakan kafarah, penghapus dosa-dosa yang ada di antara waktu-waktu tersebut selama tidak melakukan dosa-dosa besar. Jadi pada mukaddimah ini Az-Zahabi juga memberikan kita nusus Al-Quran dan juga As-Sunnah yang menunjukkan bahawa sabit dalam nusus syarak kita adanya dosa besar dan juga adanya dosa kecil. Oleh kerana itu kita wajib untuk mengkaji dosa-dosa besar agar seorang Muslim bisa menjauhinya. Kita mengetahui bahawa para ulama berbeza pendapat di dalam hal ini. Ada sebahagian mengatakan bahawa jumlahnya adalah 7. Mereka berhujah dengan sabda Nabi SAW. Jadi Al-Imam Az-Zahabi dalam kita sebutkan dalam perenggan ini, ada yang mengatakan dosa besar itu 7. Sebab ada banyak riwayat yang Nabi berikan angka. Ada yang 7, ada yang 10. Jadi sebahagian yang melihat nusus itu saja, mereka mengatakan dosa besar itu ada 7. Baik. Contohnya seperti ini, ijtanibus sab'a al-mubiqat. Jauhilah oleh kalian 7 dosa besar yang membinasakan. Perkataan al-mubiqat maksudnya al-muhlikat. Al-mubiqat maksudnya adalah muhlikat. Apa maksud muhlikat? Yang membinasakan. Ada 7 dosa yang membinasakan. Dalam sabdanya ini, beliau menyebutkan dosa syirik, sihir, membunuh orang lain, memakan harta anak yatim, memakan riba, melarikan diri dari medan peperangan, menuduh wanita muslimah yang telah bernikah dengan tuduhan berzina. Ada riwayat dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata, dosa-dosa besar tersebut lebih dekat kepada jumlah 70 daripada 7. Demi Allah, Ibnu Abbas telah berkata benar. Okay? Kalau kita lihat nusus ini satu sahaja, maka kita akan terhadkan dosa besar itu ada 7.
Tapi bila kita kumpul semua riwayat yang ada, Ibnu Abbas kata apa? Lebih dekat jumlahnya adalah sebanyak 70 daripada 7. Demi Allah, dia kata, Ibnu Abbas telah berkata benar. Jadi itu sebab kalau kita tengok buku ini, ada berapa dosa besar Al-Imam Az-Zahabi nyatakan? Ada berapa semua sekali? Ada muka surat berapa tu? Tujuh puluh berapa? 76. Jadi itu sebab beliau memilih pandangan Ibnu Abbas daripada pandangan yang mengatakan 7. Betul, Nabi sebut 7 itu pada ketika itu, tapi ia tidak membataskan adanya nas-nas lain. Berdasarkan ta'rif yang kita sebutkan dosa besar tadi, dia termasuk sekali. Namun yang menjadi arahan hadis tersebut, bahawa barang siapa yang melakukan perbuatan dosa di antara dosa-dosa besar tersebut, iaitu perbuatan dosa yang memiliki hukuman had di dunia, seperti membunuh, berzina, mencuri, atau melakukan perbuatan yang diancam dengan azab di akhirat atau akan dimurkai, dicela dan dilaknat melalui lisan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka sesungguhnya perkara tersebut merupakan dosa besar. Terlepas dari itu semua, bahawa sebahagian dosa-dosa besar tingkatannya ada yang lebih besar daripada sebahagian dosa yang lain. Ini kita sebutkan tadi. Ada dosa yang tingkatannya berbeza. Bahkan dalam dosa besar itu juga ada yang paling top sekali, yang tidak diampunkan oleh Allah Ta'ala. Anda tidak melihat ketika Nabi Muhammad SAW memasukkan perbuatan syirik kepada Allah termasuk di antara jajaran dosa-dosa besar. Pelakunya akan kekal di dalam neraka dan tidak ada ampunan baginya untuk selama-lamanya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innallaha la yaghfiru ay yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalik." Sesungguhnya Allah tidak akan mengampuni dosa kerana mempersekutukannya, yakni syirik, dan dia mengampuni apa dosa selain syirik. Allah Ta'ala berfirman, "Innahu may yushrik billahi faqad harramallahu alaihi al-jannah." Sesungguhnya barang siapa yang mempersekutukan sesuatu dengan Allah, maka sungguh Allah mengharamkan syurga baginya. Dalil-dalil yang ada harus digabungkan. Nabi SAW bersabda, "Ala unabbi'ukum bi akbaril kabair?" Qalaha thalathan. Qalu bala ya Rasulullah. Qal al-isyraku billah wa uququl walidain wa kana muttaki'an fajalasa faqala ala wa qawluz zur fama zala yukarriruha hatta qulna laytahu sakat. Maukah aku khabarkan kepada kalian tentang dosa besar yang paling besar? Beliau mengulanginya sampai 3 kali. Maka para sahabat pun menjawab, "Tentu sahaja wahai Rasul." Maka beliau pun bersabda, menyekutukan Allah, durhaka kepada orang tua. Pada saat itu beliau sedang bersandar dengan kedua tangannya. Kemudian beliau duduk dan melanjutkan perkataannya dan berkata dusta. Beliau terus menerus mengulanginya sampai kami berkata mudah-mudahan beliau diam. Beliau menjelaskan bahawa ucapan dusta termasuk di antara dosa yang paling besar. Namun tidak disebutkan di dalam 7 rangkaian dosa-dosa besar. Demikian pula dengan durhaka kepada orang tua. Apa yang Imam Az-Zahabi cuba bawakan dalam riwayat yang ada pada Bukhari ini, kalaulah para ulama kata dosa besar itu cuma ada 7, bergantung kepada nas yang diriwayatkan oleh Bukhari dan juga Muslim tadi itu, ijtanibus sab'al mubiqat. Nas yang lain itu kita nak letak kat mana? Sedangkan nas yang kita bacakan tadi,
ijtanibus sab'al mubiqat, tidak memasukkan derhaka kepada orang tua, juga tidak memasukkan kata-kata penyaksian palsu ataupun penyaksian dusta. Jadi apa yang Imam Zahabi cuba sampaikan, nas-nas ini kena digabungkan. Dan bila digabungkan, dia kata yang lebih tepat dalam masalah ini bukan 7. Tetapi perkataan Ibnu Abbas, dia kata 70 lebih. Dan terhasillah buku ini sebanyak 76 Al-Kabair. Baik. Jadi alhamdulillah itu adalah muqaddimah daripada penulis Al-Imam Az-Zahabi. Kita bacakan dia punya biodata, muqaddimah beliau, dan kita masuklah kepada dosa besar yang pertama. Tak lain dan juga tak bukan al-isyraku billah, menyekutukan Allah. Syirik adalah engkau menjadikan adanya sekutu bagi Allah padahal dialah yang menciptakanmu. Engkau beribadah kepadanya dan juga beribadah kepada selainnya seperti beribadah kepada batu, manusia, matahari, bulan, syekh, jin, bintang, malaikat dan lain sebagainya. Apa saja manusia tak sembah dekat muka bumi ini. Sampai dikatakan penduduk India itu ada lebih kurang 1000 Tuhan. Apa yang dia tak sembah? Lembu disembah, pokok disembah, patung disembah, bintang disembah. Baik, kesemua itu menafikan hak Allah. Dan kita sebutkan pada sesi-sesi yang lepas, kenapa sebesar-besar kezaliman itu adalah syirik kepada Allah. Kerana kita tidak meletakkan Allah pada kedudukan yang sepatutnya. Allah kedudukannya adalah dia hanyalah satu-satunya. Dalil tentang syirik dalam Al-Quran, Allah Ta'ala berfirman, Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha'. Sesungguhnya Allah tidak mengampuni dosa kerana mempersekutukannya, yakni syirik, dan dia mengampuni apa dosa yang selain syirik bagi siapa yang dia kehendaki. Allah Ta'ala berfirman, Innahu man yushrik billah faqad harramallahu alaihi al-jannah wa ma'wahu nar. Sesungguhnya barang siapa mempersekutukan sesuatu dengan Allah, maka sungguh Allah mengharamkan syurga baginya dan tempatnya ialah neraka. Ada satu benda yang mungkin sebahagian masyarakat kita tersalah tanggap tentang syirik. Kalau kita lihat, ada orang pergi bunuh orang, kita nampak depan mata kita orang pergi bunuh orang, ini dosa kedua terbesar. Kenapa nanti kita akan sebutkan. Kenapa Al-Imam Az-Zahabi masukkan bunuh orang sebagai dosa kedua terbesar. Sedangkan ada dosa lain, contohnya apa? Zina. Lagi? Buat perbomohan. Tapi yang kedua itu adalah bunuh orang. Kalaulah kita tengok orang bunuh orang depan mata kita, dan juga orang pergi sembah benda lain, agak-agaknya mana satu yang lebih besar pada kita? Orang yang pergi kuil, ya kita tidak dibolehkan untuk pergi bom kuil. Benda itu menyalahi undang-undang dan juga menyalahi agama kita sendiri. Tapi kalau kita tengok orang pergi kuil kemudian sembah patung dengan orang pergi bunuh orang, agak-agak perasaan kita itu mana satu lebih besar? Orang akan nampak bunuh orang itu lebih besar. Sedangkan syirik itu sepatutnya yang lebih besar dalam jiwa kita. Kalau kita tengok ada orang pergi sembah selain daripada Allah Ta'ala, kalaulah kita tengok ada orang pergi main, yang mainan itu mensyirikkan Allah Ta'ala, maka patutnya dalam jiwa kita itu lebih besar berbanding dengan pergi bunuh orang. Dan ini adalah dosa yang pertama sekali. Allah Ta'ala kata, aku tak ampunkan. Dan dia akan kekal dalam neraka dan haram bagi dia masuk syurga. Dia kena masuk neraka, kekal dalamnya. Dan syirik ini muslim-muslimat, seperti mana iman. Iman itu ada berapa? Ada berapa kita sebut? Ada berapa komponen yang kita kena buat? 3. Apa dia? Membenarkan dalam hati, mengucapkan dengan lisan, dan manifestasi melalui anggota badan. Syirik juga sama.
ada syirik yang berada dalam hati kita. Kita tahu dia pergi sembah benda-benda yang tak sepatutnya, tapi mulut dia kata apa? Aku masih lagi beriman, aku masih lagi beriman. Apakah kita boleh menjatuhkan dia itu masih lagi beriman? Jawapannya adalah tidak. Seperti mana iman, syirik juga sama. Ada orang yang mengungkapkan perkataan syirik. Syirik. Dan ada orang yang mungkin dia tak sebut, saya mensyirikkan Tuhan. Dan kita tak boleh tahu apa yang berada pada batin dia. Tapi perbuatan dia itu merupakan perbuatan syirik. Tetap kesyirikan. Tetap kita kena canggah dengan dia. Mengingkari perbuatan tersebut. Itu sebab Allah Ta'ala berfirman, kalau kita lihat pada muka surat 20, Al-Imam Az-Zahabi bawakan nas ini dalam surah Luqman, ayat yang ke-13. Inna syirka la zulmun azim. Sesungguhnya syirik la zulmun, Allah Ta'ala berikan lam taukid kat situ, penegas, benar-benar kezaliman yang sangat agung, sangat besar. Dan masih banyak lagi ayat-ayat yang membahaskan tentang masalah ini. Barang siapa yang menyekutukan Allah, kemudian mati dalam keadaan musyrik wal-iyadz billah, maka dapat dipastikan ia akan menjadi penghuni neraka. Beza. Ada orang yang syahadah dia, kita akan doakan dia. Mudah-mudahan Allah Ta'ala ampunkan, mudah-mudahan Allah Ta'ala masukkan ke dalam syurga. Walaupun kita tahu dia itu pelaku dosa. Tapi as long as dia itu tak syirik kepada Allah Ta'ala, kita masih lagi boleh mendoakan keampunan. Banding dengan orang kita tahu bahawa kehidupan itu kehidupan yang bagus. Suka sedekah, suka tegur jiran, buat kebaikan sana sini. Kalau dia mati, apakah kita boleh doakan dia kalau dia mati dalam keadaan syirik? Haram untuk kita mendoakan dia itu. Beza, jauh beza. Jadi mudah-mudahan Allah selamatkan kita daripada sebarang bentuk kesyirikan. Sama ada perbuatan, sama ada ungkapan, ataupun lebih-lebih lagi kita punya perasaan itu, batin kita itu mensyirikkan Allah Ta'ala. Wal-iyazubillah. Barang siapa yang mengutuhkan Allah kemudian mati dalam keadaan musyrik, maka dapat dipastikan ia menjadi penghuni neraka. Demikian pula halnya dengan orang yang beriman kepada Allah kemudian meninggal dunia dalam keadaan beriman, maka ia akan menjadi penghuni syurga meskipun diazab terlebih dahulu. Nabi SAW bersabda, ala unabbi'ukum bi akbaril kabair al-isyraku billah. Maukah aku khabarkan kepada kalian tentang dosa yang paling besar? Nabi SAW sebut yang pertama al-isyraku billah, syirik, menyekutukan Allah. Nabi SAW bersabda, ijtanibus sab'al mubiqat fadhukira minha syirk. Jauhilah 7 yang membinasakan, dan di antara yang 7 itu, salah satu yang Nabi SAW sebut adalah apa? Syirik. Nabi SAW bersabda, man baddala dinahu faqtuluh. Siapa yang merubah agamanya, iaitu murtad, maka hendaklah dia dibunuh. Tapi dengan syarat-syarat. Apa di antara syarat sebelum kita bunuh? Kita kena pastikan betul ke dia yang sebut. Kita kena pastikan dia sedar tak apa yang dia sebut. Kemudian katalah benda tersebut memang dia sebut, memang dia tahu, bukan boleh terus bunuh. Ada satu lagi proses apa dia? Al-istitab. Istitab ni maksudnya adalah kita minta dia bertaubat. Nak kata di antara perkara yang Islam menghalalkan darah seseorang, bila tidak ada mani'. Mani' ni maksudnya dia tahu benda yang dia sebut secara eksplisit, secara jelas, dia tak gila, kemudian dia ajak orang syirik sekali. Kita kata bertaubat, dia tak mahu bertaubat, maka ini merupakan di antara orang yang halal darahnya untuk ditumpahkan. Baik, syarah. Syarah ini panjang ni. Baik, sedikit syarah. Syekh, sebab buku ni menariknya, muslim-muslimat,
Dia sekali dengan syarah. Mungkin kalau matan tu dia lebih ringkas. Untuk faedah yang lebih banyak dan juga lebih besar, seperti mana Al-Kabair ini, kita punya faedah, belilah buku yang ada syarah. Sekurang-kurangnya kalau ustaz tak syarah, boleh syarah sendiri, baca dan juga syarah ke orang. Buku ni juga bagus sebenarnya, dijadikan silibus. Bukan silibus sekolah. Nanti marah ke apa? Ke VM marah kan. Tapi silibus usrah. Kadang-kadang kan kita ada yang sebagian organisasi dakwah tu dia usrah. Daripada buku yang sikit-sikit, kita tak salahkan juga persaudaraan Islam, kemuliaan Islam, keindahan Islam. Kita pergi lebih jauh sikit kita punya silibus tu. Asyik 20 tahun ukhuwah saja, bila nak baca kabair? Itu ukhuwah sampai terbabas dia punya ikhtilat. Ukhuwah sampai masuk ke cabang pluralisme agama. Itu ukhuwah tu. Jadi sesekali tukar sikit silibus itu, baca kabair. Ni promote lah buku ni kan. Buku ni memang bagus pun. Buku ni di antara buku yang awal-awal saya baca. Masa tahun pertama ataupun tahun kedua bachelor. Lama dah, 10 tahun lebih dah. Buku ni bagus. Jadi boleh dijadikan silibus. Baik, Syekh Ibn Uthaymin rahimahullah ta'ala berkata, jadi itu sebab kalau ada yang tengok yang mungkin tidak di Baitul Salam ni, kenapa tiba-tiba kita punya matan ni lain? Dia sekali dengan syarah. Baik, hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, jauhilah 7 dosa-dosa besar yang membinasakan, iaitu 7 dosa yang bisa menghancurkan agama seorang. Macam pelik saya sebut bisa gitu kan. Saya sebut tukar boleh lah gitu. 7 dosa yang boleh menghancurkan agama seseorang. Ketika itu para sahabat bertanya, apakah ke-7 dosa besar itu wahai Rasulullah? Maka baginda menjawab, menyekutukan Allah. Inilah malapetaka yang paling besar, iaitu engkau menyekutukan Allah. Padahal dialah yang telah menciptakanmu dan yang memberikanmu nikmat semenjak engkau berada di dalam perut ibumu dan di masa kanak-kanakmu. Kalaulah tidak kerana kita ini kena mentauhidkan Allah Ta'ala, mensatu-satukan dari sudut pengibadahan kepadanya, nescaya kita ini tidak akan ada dekat muka bumi ini. Sebab Allah Ta'ala berfirman, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Tidak aku ciptakan jin dan juga manusia melainkan untuk mensatu-satukan ibadahnya kepada aku. Dan sebenarnya muslim-muslimat sekalian, kehidupan yang paling mudah ini adalah kehidupan jadi seorang muslim. Kalau ada orang kata jadi muslim ini susah, tak. Jadi muslim ini adalah kehidupan yang paling relax sekali, paling mudah sekali. As long as kita jauhkan perkara yang haram, dan perkara yang haram itu pun sebenarnya kalau kita buat mudarat kat diri kita. Bukan sekadar akhirat, dunia kita juga mudarat. Jadi kenapa tidak memilih laluan sebagai seorang muslim dalam kehidupan? Dan syirik, benda yang mudah untuk dijauhi. Bukan mudah untuk dilakukan, mudah untuk dijauhi. Ibadah kepada Allah, nak minta-minta ke Allah Ta'ala. Percaya Tuhan satu-satunya Allah Ta'ala, yang menurunkan hujan, berikan rezeki, berikan anak, semua ke Allah Ta'ala. Minta kepada Allah Ta'ala. Semudah itu sahaja. Yang menjadi ajaibnya adalah manusia-manusia yang jahil ini tetap memilih selain daripada Allah Ta'ala. Terutama sekali Muslim yang menyimpang. Dan benda tersebut membatalkan syahadah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ataupun asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Allah telah mencurahkan kepadamu nikmat yang sangat banyak, tetapi engkau justru menyekutukannya. Ini merupakan satu bentuk kezaliman kepada Allah Ta'ala. Allah Ta'ala berikan kita macam-macam nikmat, kita balas dengan mensyirikkannya. Jadi tidak sepatutnya. Dan padanlah kenapa Allah Ta'ala menyebutkan ini merupakan dosa yang dia tidak akan ampunkan dan masukkan pelakunya ke dalam nerakanya. Waliyazubillah. Inilah kezaliman yang paling besar, engkau menjadikan sesuatu sebagai tandingan bagi Allah. Padahal dialah yang telah menciptakanmu. Inilah malapetaka yang paling besar, iaitu
menyekutukan Allah. InsyaAllah pada sesi yang akan datang kita akan bahaskan, kita akan sambung syarah Syekh bin Uthaymin ini beserta dengan dosa besar yang kedua. Kenapa dosa besar yang kedua itu menjadi yang kedua? Sebab ada satu ancaman Allah Ta'ala. Pada muka surat berapa tu? Muka surat 29. Kalau kita baca ayat tersebut, Allah Ta'ala kata apa? وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمْ خَالِدًا فِيهَا وَغَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِ وَلَعَنَهُ وَأَعَدَّ لَهُ عَذَابًا عَظِيمًا. Kat mana yang menjadi besar itu? Pada firman Allah, فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ خَالِدًا. Sebab tadi kita baca, semua dosa itu diampunkan kecuali kalau dia mati dalam keadaan syirik. Kalau dia mati dalam keadaan syirik, dia akan kekal dalam neraka. Tapi kalau kita tengok ayat ini, surah An-Nisa ayat ke-93, seolah-olah ada satu lagi dosa yang bila orang itu buat, dia Muslim ke dia kafir, balasannya apa? فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ خَالِدًا فِيهَا. Maka balasannya adalah dia kekal di dalam neraka Jahannam. Jadi apakah berlaku pertentangan di antara nas Al-Quran? Kita akan bahaskan pada sesi yang akan datang insya-Allah. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.